<Sanahan> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wa assalamu ala asyrafil anbiya' wa mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mani rabbish radi sadri wa yassir li amri wa ahlik tamm lisani ya qud. Dalam sama balik kitab kita ni kita bincang tadi tu kitab uh, Sahih Bukhari bersama terjemahan oleh sama nama Muhammad Asilus Suhah. Kita baca hadis yang ketujuh. Berapa beberapa kita telah syarah telah bincang kita nak sama balik Dan lagi dah tentang kata-kata Tentang Abu Sufyan lah nak Kemudian dah hadis tu sama Kemudian mereka yang mula-mula sekali Bila bertanya saya tentangnya Rasul, ini Tentang Rasulullah Ialah bagaimana keturunannya di kalangan kamu Saya menjawab dia berketurunan mulia uh, Ini jadi kata kaki kaki ke 95 Sini nata kaki je ini adalah terjemahan kepada kata-kata Abu -kata, Sufyan huwa fina nasabin. Tanwin yang berada di akhir perkataan nasabin Itulah tanwin yang memberi makna ta'zim Memuliakan Zul nasabin ni. Tanwin memberi makna ta'zim Memuliakan Demikianlah kata Hafiz Ibn Hajar Al-Aini, Al-Qastalani, Al-Suti dan lainnya Jadi ramak Tokoh-tokoh Pensyarah hadis yang top ni dah. Itulah sebabnya penulis menambahkan perkataan mulia di akhirnya Jadi keturunan Nabi ni keturunan yang mulia ini terjemahan terjemahan bagi zu nasabina lah, zu nasabina lah. hiraklu uh, terus bertanya lagi lah ha, ni sambung terjemahan dia hiraklu terus bertanya adakah siapa yang mendakwa demikian sebelumnya dakwa nabi lah saya jawab tidak ada dah tak ada lah mengaku nabi sebelum ni nanti kata hiraklu lagi dia adakah di antara nenek moyangnya raja nenek moyang nabi ni ada ada jadi raja ke tak jawab saya menjawab tidak ada Hiraklu bertanya lagi adakah orang-orang bangsawan mengikutinya atau orang lemah? Oh kaya orang bangsawan ke orang lemah ikut. Ikut apa nabi ni? Hmm. Saya menjawab atau Abu Sufyan jawab jawablah. Bahkan orang-orang yang lemah. Hmm. Ramah ikut nabi ni orang lemah. Kata Hiraklu lagi dah, adakah mereka semakin bertambah atau semakin berkurang? Saya menjawab bahkan semakin bertambah. Beliau terus bertanya lagi lah. Heraklu tanya, adakah siapa daripada pengikutnya berpaling tadah? Kerana bencikan agamanya setelah mengenai agamanya. Agamanya setelah masuk ada kehormat murtad. Saya menjawab, Abu Sufyan kata tidak ada. Ini perlu ada perbincangan panjang okay, lah. ada perbincangan tentang salah seorang sahabat lah. nota kaki yang ke-9 sini Benarkah sahabat utama Nabi SAW iaitu Ubaidullah Ubaidullah bin Jahshin murtad. Telah murtad. Betul lah. Ha, jadi ya ada cerita suami pada ummu habibah ada ke siapa oh sahabat yang mulia yang telah berhijrah kali pertama ke habisyah ni murtad eh? jadi sini ada perbincangan banyakkah sahabat utama nabi sallallahu alaihi wasallam ubaidullah bin jahshin telah murtad ubaidullah bin jahshin ubaidullah bin jahshin adakah telah murtad eh? kebanyakan ulama apabila sampai di sini membuat contoh ubaidullah bin jahshin Ramak lah kalau siapa ada ni kau baca Bak murtad ni boboh Ubaidullah bin Jahshin Sebagai contoh orang yang murtad Bekas suami Ummu Habibah Isteri Nabi Ummu Habibah tu hak kata Cantik lah dah Di Ummu Habibah ni menikah Nabi Lepas uh, Apabila suami mati lah Ataupun ada kata suami murtad Jadi yang ni perbincangan ya, Jadi uh, Ubadullah bin Jahshin bekas suami Ummu Habibah radhiyallahu anha sebagai seorang seorang sahabat yang menjadi murtad. Bukan kerana bencinya kepada agama Islam tetapi kerana kepentingan peribadi atau kepentingan duniawi. Ha uh, itu kata-kata cerita-cerita dah Bagi penulis asas bagi cerita Ubadullah murtad itu lalu memeluk agama Kristian itu sebenarnya tidak kukuh. Cerita tak tak kemah mana Cerita Ubadullah murtad ni tak kemah. Dan tidak boleh dipertanggungjawabkan. Disebabkan ia hanya berpunca daripada riwayat yang dhaif. Masalah ha, cerita pasal sahabat besar tiba-tiba riwayat yang Jawapan Abu Sufyan yang menafikan langsung keadaan seperti itu. sahabat-sahabat yang tak ada meretak tu ada berlaku ada ada berlaku merupakan ha, cerita Abu Sufyan kata tak ada orang meretak tu merupakan sebaik-baik bukti untuk menolak cerita-cerita seperti itu. Untuk mengatakan Abu Sufyan tidak mengetahui tentangnya agak tidak masuk akal lah. Abu Sufyan ni boleh buat modal lah. Boleh buat modal politik dia kalau betul ada antara sahabat Nabi yang murtad. Nah, kalau betul lah Ubadullah bin Jahshin ni suami kepada Ummu Habibah murtad mesti dia boleh buat modal politik dia. modal politik dia lah. Kan? Kerana Abu Sufyan adalah mertua Ubadullah sendiri. Mesti lah. siapa dia ni? Ubadullah. Ummu Habibah tu. Apa? anak dia Ummu Habibah tu dah. Nikah Nabi ni. Jadi Ubadullah ni suami kepada Abu Sufyan bin Atul dia ni. Jadi takkan dia tak tahu. Masa jumpa Heraklion ni hujung-hujung dah ni. Ha, lima hijrah ni hijrah ni. Maksudnya sebelum Mekah kalah tu. Dekat-dekat dah. -dekat, jadi benda tu mestilah dia boleh buat modal politik. kata dah nata aku mertak ni. Nah, ha, jadi hadis-hadis yang sahih hanya menyebutkan Ubadullah dan isterinya Ummu Habibah. Termasuk antara sahabat yang telah berhijrah ke Habsyah. Yang beliau meninggal dunia di sana. Ha, cerita sahih ni meninggal dunia di sana. Deh. Masa mana nak murtad dah. Cerita dia meninggal dunia. Hak sahih. Bila je murtadnya dah. Dia murtad telah mati ke tak? Mana cerita hak tu dah. Ha, itu saja. Kisah beliau murtad dengan memeluk agama Kristian. Itu hanya berpunca daripada riwayat, riwayat Ibnu Nahiyah. Seorang perawi yang da'if. Ibnu Ishaq juga seorang perawi yang da'if. Dan Al-Waqidi seorang pendusta besar. Ha, jadi. Perawi-perawi hak cerita pasal Ubaidullah bin Jahshin ni, suami kepada Ummu Habibah ni, bekas suami Ummu Habibah ni. Menantu Abu Sufyan ni, um, mertak adalah berpunca daripada orang yang lemah. Iaitu Ibn Lahiyah, Ibn Lahiyah, Ibn Ishaq dan Al-Waqidiyah. Dua yang Ibn Lahiyah dan Ibn Ishaq adalah mursal. Nah, mursal tak sambung lah. riwayat Ibn Tassir yang bersama pula hanya daripada seorang seperti Waqidi sahaja dia. Ha, ini perawian dikatakan Kazzab lah, pendusta besar lah. Siapa Abdul Ubaidullah itu sehingga peribadinya dihina sebegitu rupa? Sahabat besar dia pun, eh, ini meretak pelik ni. Bukankah dia seorang sahabat Rasulullah SAW yang terbilang sebagai muhajirin as-sabiqun al-awali? Hmm. Muhajirin as-sabiqun al-awali. Jadi, orang okay. muhajirin as-sabiqun al-awali ni orang okay. yang sahabat yang pertama-tama ni, uh, imej kuat. betul. Uh, betul. Ya. Okey, hampir semua kitab taksirah dahulu menukilkan riwayat tentang Ubadullah bin Jahshi telah meretak tetapi adakah ia benar? Ni? Ini perbincangnya. Selain itu, hampir tersebut dalam semua kitab taksirah bahawa Ubadullah bin Jahshi telah meretak. Wal-i'yadubillah. wal Dan masuk agama Kristian setelah berhijrah ke bumi Habsyah bersama isterinya Ummu Habibah anha. Itu ceritalah. Kisah Ubadullah bin Jahshi ini memeluk Jahshi ke Jahshi ikut ada baca ni. Abdullah bin Jahshi memeluk agama Kristian begitu masyhur tetapi adakah dia sabit dan benar, benar berdasarkan riwayat riwayat sahih? Ha, nak cek dulu ni. Okay, riwayat yang menyesat tentang berapa orang Quraisy yang tidak terlibat dalam penyembahan berhala semasa jahiliah. Ha, Ibn Sa'ad ketika menyebutkan tentang berapa orang Quraisy yang tidak terlibat dalam penyembahan berhala-berhala yang tersebar di kalangan orang-orang Quraisy semasa jahiliah mencatatkan seperti berikut. Ha, ada beberapa orang ni memang dia tak sembah berhala walaupun Islam tak mari lagi. Pertama Waraqah bin Auf lah. Ha dah. Sepupu kau sepupu Aisyah ni. Eh apa? Khadijah ni. Jadi Waraqah bin Auf ni tak tak sembah berhala. Yang kedua Ubadullah bin Jahsy, yang keduanya Natu Abu Sufyan ni nak. Suami kepada eh uh, Ummu Habibah dah. Tak tak sembah berhala juga. Juru. Okey dia sebelum sebelum masa jahiliah lagi. Masuk Islam tak mari lagi Juh dah ni yang ketiga Usman bin Huwairis, Usman bin Huwairis. Yang ketiga ada Usman bin Huwairis, yang keempat ni Zaid bin Amr bin Nufail. Zaid bin Amr bin Nufail. Jadi empat orang ni walaupun pada masa jahiliah ya, tidak menyembah berhala ni. Sebagai mereka berkata pada sebagai lain, kamu mem memang sedar bahawa kamu langsung tidak berada di atas kebenaran. pelik pokok pok, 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 ni dah. Tak logik ni semua berhala ni. Mereka telah melencong dan terpeson daripada agama bapa mereka yang sebenarnya itu Ibrahim AS. Dia tahu dah masa tu Nabi Ibrahim, Tok, Gu, apa, Tok Nenek, Tok Nye mereka ataupun Nabi mereka tu dulu lah. Apa batu yang kita bertawaf di sekelilingnya? Ini nah. tidak dapat mendengar dan melihat. Ini berbahal-bahal Dia Ia juga tidak dapat memberi mudarat dan manfaat. Oleh itu, kamu hendaklah mencari agama sendiri. Sesungguhnya kamu demi Allah tidak berada di atas kebenaran sedikit pun. Tak betul lah aku nak kagum Nah. Maka berpisahlah mereka pergi ke serata negeri untuk mencari agama Al-Hanifiyah yang lurus agama Nabi Ibrahim AS. Waraqah bin Afal memeluk agama Kristian dan berpegang teguh dengannya. Ubadullah bin Jahsi pun pula terus dalam kekeliruan sehingga akhirnya memeluk agama Islam. Kemudian dia berhijrah ke Mesyah bersama orang Islam yang lain. Dia diikuti oleh isterinya Ummu Habibah binti Abu Sufyan. Setelah sampai di Habsyah, dia memeluk agama Kristian dan meninggalkan Islam. Hingga akhirnya dia meninggal di sana sebagai seorang Kristian. Itu cerita dia lah. وبعدين قال ابن يسعى قال حدثني محمد بن جعفر بن زبير قال: كان عبد الله بن جحش حين تنصر يمر بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهم, هنا, وهم هنالك من أرض الحبشة فيقول فقحنا وصأصأتم وص, أي أبصرنا وأنتم تلمسون البصر ولم تبصروا بعد. Bermaksud Muhammad bin Ja'far Al-Zubair meriwayatkan padaku katanya Ubaidullah bin Jahshi Muhammad bin Ja'far Al-Zubair meriwayatkan kepadaku katanya Ubaidullah bin Jahshi setelah memeluk agama Kristian ketika bertemu dengan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di sana selalu berkata aku sudah nampak kebenaran sedangkan kamu masih lagi marah raba dan belum nampak kebenaran Lihat Sirah Ibn Hisham jilid 1 besar 244 tempat hingga 2 terima. Dan syarah dia dah. Aradul Unuf jilid kedua muka besar tempat hingga 4 tempat 8. Okay, komentar terhadap riwayat Ibn Ishaq tersebut. Eh. Guru Ibn Ishaq dalam riwayat ini ialah Muhammad bin Ja'far bin Az-Zubair bin al -Aw bin Awam. Nah. tu riwayat. Dia kata guru dia lah dengan ceritanya. Beliau ialah seorang siqah meninggal dunia pada tahun 100 hijrah ke atas. Beliau termasuk antara perawi dari tabaqah ke-6. Iaitu tabaqah yang tidak sabit, tidak terbukti. Seorang pun daripadanya ada bertemu dengan mana-mana sahabat. Jadi Muhammad bin Ja'far Az-Zubair ni tak jumpa sahabat-sahabat ada dah. Tak akan tak akan mungkin. Dah mana pun tak akan sahabat pada sahabat. Umur dia tak ada sahabat dah. Yang beranak tu hati habis dah sahabat Dengan itu cerita ini adalah berdasarkan sanad yang merosa putus tak jumpa sahabat siapa kena habis tu. Kemudian Ibn Ishaq menyebutkan tentang kedatangan Ja'far bin Abi Talib dari Habsyah. Kata beliau Muhammad bin Ja'far bin Az-Zubair meriwayatkan padaku daripada Urwah. Katanya Ubadullah bin Jahsy Keluar bersama orang Islam Sebagai seorang Muslim Setelah sampai ke bumi Habsyah Dia telah menjadi Kristian Kata Ibn Sa'ad lagi Apabila dia bertemu dengan orang Islam Lalu beliau menyebutkan seperti yang tersebut sebelum ini Walaupun sanat cerita ini sahih Tapi ia juga merosak Indah sanat yang paling sahih berhubung dengan Ubadullah bin Jahsy memeluk agama Kristian Agama Kristian Raja Aradul Unuf Jilid ke-6 Muka surat Ada Raja paling kuat ni Nah Nah okay, ketika menyebutkan kisah perkahwinan Nabi dengan Ummu Habibah, beliau Ibnu Ishaq berkata, kemudian setelah berkahwin dengan Izraina, Rasulullah SAW berkahwin pula dengan Ummu Habibah, binti Abu Suf, binti Abi Sufyan. Ummu Habibah sebelum itu adalah isteri Ubaidullah bin Jahsy. Kemudian dia mati meninggalkan isterinya itu di bumi Habsyah dan dia telah mengandung agama Kristian selepas Islamnya. Fita ini juga dikemukakan tanpa sanat. Surah Ibn Nisa, muka surat 241. <tuh> Okey, kemantar terhadap Dabai Ibn Nisa dalam tabaqat. <tuh> Kisah ini juga dikemukakan Ibn Sa'ad dalam tabaqat katanya. Muhammad bin Ammar meriwayatkan pada kami katanya Abdullah bin Ammar bin Zuhair meriwayatkan pada kami daripada Ismail bin Ammar bin Sa'id bin Al-As katanya Ummu Habibah menceritakan pernah aku bermimpi melihat Ubadullah bin Jahsy Suamiku dalam rupa yang paling hodoh dan jelek. Aku terkejut dia berkata demi Allah keadaannya betul-betul telah berubah. Pada keesokan harinya, pada keesokan harinya, terus Ubaidullah berkata, Wahai um Ummah Habibah, sesungguhnya aku telah berfikir dan mengkaji tentang agama. Tidak aku nampak satu pun agama yang lebih baik daripada Kristian. Sesungguhnya aku telah pun menganut agama itu kemudian masuk ke dalam agama Muhammad. Kemudian sekarang aku kembali semula kepada Kristian. Ha, cerita tu lah. Maka aku berkata demi Allah aku tidak baik untukmu dan aku menceritakan padanya tentang mimpiku melihatnya itu. Tapi dia tidak mempedulikannya. Sebaliknya dia semakin ketagih arak hinggalah mati. Ha, terbakat ini saat jadi ke-8 mengusap waktu 97. Ha, tambah Kita agak sudah. dah. Ibn Sa'ad juga mereka tentang bilangan isteri Nabi SAW ketika menyebut tentang Ummu Habibah beliau berkata sebelum menjadi isteri Rasulullah SAW. Dia adalah isteri kepada Ubadullah bin Jahshi. Ubadullah bin Jahshi telah memeluk agama Islam dan berhijrah ke Habsyah. Kemudian dia meretak dan memeluk agama Kristian. Dia meninggal dunia di sana sebagai seorang Kristian. Rujuk Tabaqat Ibn Sa'ad Jilid ke-8, muka serat 200-1. Okay. Guru Ibn Sa'ad dalam cerita, dua cerita tersebut adalah Al-Waqidina. Jadi Ibn Sa'ad ni ambil daripada Tok Guru Al-Waqidina. Walaupun terkenal dengan keluasan ilmunya, dia dianggap sebagai perawi yang matruk. Dia tertuduh pendusta. Kan? Komentar terhadap riwayat Al-Hakim dalam Al-Mustadrak pula. Hakim juga meriwayatkannya dalam Al-Mustadrak daripada Zuhri secara mursal. Di dalamnya tersebut, kemudian dia terpesona dan memeluk agama Kristian dan mati sebagai seorang Kristian. Umar Habibah pula ditetapkan oleh Allah atas agama Islam. Dia tidak mahu masuk ke agama Kristian. Rodi Al-Mustadrak jilid keempat muka surat Beliau merakannya secara mausul melalui saluran riwayat Al-Waqidi. yang tersebut mimpi Ummu Habibah. Sama seperti yang tersebut dalam riwayat bin Sa'ad. Rodi Al-Hakim Mustadrak jilid keempat muka surat 42. Itu riwayat daripada riwayat Hakim daripada Al-Mustadrak. Okay, riwayat Mursal Az-Zuhri Da'if menurut Muhaddisin. Riwayat-riwayat Riwayat-riwayat Mursal Az-Zuhri adalah Da'if. Ha, Mursal Az-Zuhri ni karih seperti angin lah juga lah. Lama kata demikian kata Al Hafiz Al Hafiz Ibn Hajar dalam Talqisul Habib. Jadi keempat mengkusak satu sebelah. Imam Zahabi berkata kata Yahya bin Sa'id Al Qatan Mursal Zahari lebih teruk daripada Mursal orang lain. Kerana dia Hafiz. Kerana Hafiz jadi Mursal itu Selagi dia boleh menyebutkan nama seorang perawi, ni ingat tekwa. Kalau boleh sebut, ia sepatutnya boleh sebut. Dia akan menyebutkannya. Dia hanya tidak menyebutkan nama orang tidak yang tidak suka menyebutkannya kadang-kadang dia sebut perawi yang tak suka tu, gugur-gugur guru dia tak suka dia tak sebut nama ne. Bagi saya Az-Zahabi, yang ni bagi Az-Zahabi, periwayat riwayat Mursal Zuhri seperti riwayat Mu'dal. Putus dah. Putus ni, Mu'dal putus dua sana dah. Kerana selalu gugur daripada sanya dua orang. Dua orang perawi yang ada atas ni, siapa ke sahabat, siapa ke Nabi ni putus. Dua orang putus. Biasanya kalau, apa, riwayat Amr Zuhri ni bukan seorang dua orang, orang putus Tidak benar hmm, tidak benar nah, tidak sewajarnya kita mengatakan dia hanya menggugurkan nama sahabat saja. Bahkan sebelum selepas sahabat pun yang digugur juga. Kalau benar suatu ruang itu daripada seorang sahabat tentu akan disebutkannya secara jelas. Dan mudahlah kepadanya memausulkannya. Kan? Orang yang menganggap Mursal Zuhri sama seperti Mursal Sa'id bin Musayib, Urwah bin Az-Zubair dan perawi-perawi seumpamanya. Mereka berdua sebenarnya dia tidak sedar apa yang dia cakapkannya. Kalau pergi untuk guru, dia tak khabar. Ya? Benda yang kakak kadang kes, dia tak khabar. Gitu lah, berkata. Benda ni bagi pakar-pakar akan tahu dengan mudah. Nah. Dia bursanya sama seperti musafir Qutadah dan perawi lain seumpamanya. Dah, tadi. Tak seperti semursal Sa'id Musayib. Nah. Semursal Sa'id Musayib ni kuat pasal dia ber dia belajar dengan Abu Hurairah tak sebut Abu Hurairah apa orang tahu belaka dia ni Tok Guru Besar dan dia memang hadis yang cerita tu daripada uh, Tok Tua dia lah. tu Abu Hurairah. lihat siar alam menolak jadi kedima muka saat 338 hingga 339. Komentar terhadap riwayat At-Tabari dan Ibn Asir dalam kitab tarikh mereka. At-Tabari mengemukakan cerita ini dalam tarikhnya di bawah tajuk kisah isteri-isteri -ister Rasulullah SAW daripada Hisham bin Muhammad secara mursal. Ya, dah bin Mursal juga daripada Hisham bin Muhammad At-Tabari ni betul kisah Ummu Habibah disebutkan sebegininya kemudian suaminya menjadi Kristian suaminya cuba memujuknya mengikuti jejaknya tetapi Ummu Habibah enggan Ummu Habibah tetap di atas agamanya sedangkan suaminya mati di atas agama Kristian Rujuk tarikh Tabari jilid kedua muka saat 23 Selain ruang ini dinukilkan secara mursa, dinukilkan daripada Hisham bin Muhammad bin Sa'id Al-Qalbi juga. Hisham adalah seorang Rafidi yang matruk Syiah Rafidah yang melampau lah Matruk tertolak lah Itu pendusta dah. Imam Ahmad berkata tertanya Hisham hanya tukang cerita dan seorang ahli Dalam bidang keturunan dah. Dia pakar dalam bidang nasab keturunan dah. Tapi tak kuat lah Dalam bab hadis dah. Saya tidak fikir ada siapa merupakan hadis daripadanya Tak ada orang yang kalau bab hadis tak cerita lah Lihat lisan Al-Mizan jilid ke-6 satu sepenuhnya dia. Ibn Asir dalam tarikhnya juga menukirkan cerita ini daripada Ibn Al-Kalbina. Ha, tak adalah Hisham Ibn Al-Kalbina. Ha, lihat Al-Kamil fil tarikh jenis kedua muka surat 210. Komentar terhadap dua ayat Al-Bahaqi dalam dalailnya. Dalail Nubu'ah ke mana? Dalail Al-Bahaqi lah. Al-Bahaqi memukakannya dalam, dalam Al-Dalail melalui saluran dua ayat Ibn Lahiyah. Lahi ah, ni. Ibn Lahiyah daripada Ibn Al-Aswad daripada Urwah. Kata beliau dari kalangan Bani Asad bin Khuzaimah. Ubadallah bin Jahsy dia mati di bumi Habsyah sebagai seorang Nasrani. Isterinya Ummu Habibah binti Abi Sufyan ada bersamanya namanya ialah Ramlah. Nah, setelah itu Ummu Habibah dikahwini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan mengahwinkan baginda dengannya di bumi Habsyah. Nah, lihat dalam Ibnu Buah jilid ketiga muka surat 440. Ruai ini mempunyai dua ilat. Pertama, irsalah. Mursalah. Dan kelemahan Ibn Lahiyah. Ibn Lahiyah ni. Kedua, matanya juga gharib ganjil. Kata Ibn Al-Kasir, ada pun kata Urwah bahawa Uthman mengahwinkannya dengan Nabi SAW, maka itu adalah sesuatu yang ganjil. Kerana Uthman telah pulang ke Mekah sebelum peristiwa itu lagi. Uthman ni, dia pergi Mekah dulu. Baru lepas tu pergi ke Madinah. Ha, nah, Sedih Umar bin tu, hudarak dah. Kemudian berhijrah pula ke Madinah dengan ditemani isterinya Ruqayyah. Lihat Bilbedayah dan Nihayah, jilid keempat, seperti sepaktika. Jadi macam mana yang menekah kawarih dia uh, terduduk sekali dah. Dia paham Madinah tu. Tiba-tiba nikah macam mana dah. Jadi, jadi tak macam mana dah. Jadi, Ubadullah bin Jahsy dalam buku-buku biografi para sahabat pula dah. Biografi Ubadullah bin Jahsy tidak dikemukakan oleh Ibn Abdul Bar dalam kitab Al-Istiam. Ibn Asir dalam Usudul Ghabah. Dan Hafiz Ibn Hajar dalam al isabah Di bawah biografi saudaranya Abdullah dalam Al-Israbah. Hafiz Ibn Hajar tidak menyebutkan apa-apa. Adapun Ibn Abdul Bar boleh mengatakan dalam al-isti'ab di bawah biografi Abdullah sebegini Dia dasarnya Abu Ahmad Abdun bin Jahshi termasuk sahabat-sahabat yang berhijrah ke Mekah eh, ke peringkat permulaan. Berhijrah di peringkat permulaan dari kalangan orang-orang yang telah mendapat kelebihan berhijrah dua kali. Dan hijrah ke Habsyah dan hijrah ke Madinah lah orang-orang okay, okay, peringkat awal ni. Eh. Hijrah memula ke Habsyah lah. Yang di bawah tu kat tempat Negeru dah. Eh. Apa? Benua Afrika lah eh. Lepas tu bawa ke Madinah. Eh. Saudara mereka berdua yang Ubaidullah bin Jahsy pula telah menjadi Kristian di bumi Habsyah dan mati di sana sebagai seorang Kristian. Dan dengan itu terpisah dan terputuslah hubungan isterinya Ummu Habibah daripadanya. Rujuk al-Isti'ab di tepi kitab Nisabah jilid kedua muka surat 23. Demikian juga disebut oleh Ibn Asir dan bawah biografi Abdullah di bawah biografi Ummu Habibah dalam Al-Israbah kata Hafiz Ibn Hajar apabila suaminya Ubaidullah memeluk agama Kristian dan murtad daripada agama Islam dia berpisah dengannya Ibn Sa'id melalui seluruh rawai Ismail bin Amr bin Sa'id al-Mawawi berkata, Rujuk Al-Sahabah jenis keempat berkisah Dr. 99. Beliau menyebut kisah yang telah dikemukakan oleh Ibn Sa'id daripada Al-Waqidi seperti tersebut sebelum ini. Jadi puncanya sama juga dah. Ibn Sa'id al-Waqidi juga dah. Okey, apa yang tersebut di bawah biografi Ummu Habibah? Di bawah biografi Ummu Habibah dalam tahzib tahzib Hafiz Ibn Hajar tidak menyebutkan tentang Umbadullah bin Jahsi menjadi Kristian. Beliau hanya menyebutkan begini, Ummu Habibah telah berhijrah ke Habsyah bersama suaminya Umar bin Jahi. Suaminya meninggal dunia di sana lalu beliau dikahwini oleh Umar Rasulullah SAW ketika beliau masih di sana pada tahun ke-6. Nah, menurut setengah-setengah ulama' pada tahun ke-7 hijrah ni. Nah. Di Az-Zahabi dalam Asyir, As Al alam Alamin Balak lah. Di bawah biografi Ummu Habibah mengemukakan riwayat Ibn Sa'ad daripada Al-Waqidi. Yang menyebutkan perihal mimpinya berkenaan dengan kemurtadan suaminya. Lah. Nah, wakil dia ni lah. Kemudian Az-Zahabi menyatakan ini riwayat mungkar tadi. Az-Zahabi kata mungkar riwayat kata murtad lah. suami so, dia. Lihat siar Al-Alam menembalak jenis kedua mengkosak dua tersatu satu tapi dia tidak menyatakan sebab mungkarnya. Ha, tak cerita lah. Az-Zahabi tak cerita detail lah. Okey, nah, cerita kemurtadan Abdullah bin Jahsy mungkar kerana bercanggah dengan hadis-hadis sahih. Ha ni nak cerita ni, ni baru nak rock lah. Baru nak bicara. Ha, dia dirayah dia dah. Antara perkara yang menerjehkan cerita kemurtadan Ubaidullah bin Jahsy mungkar dan tidak sahih ialah adanya riwayat-riwayat yang sahih berhubung dengan perkahwinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Ummu Habibah. Riwayat-riwayat ini langsung tidak ada yang menyebutkannya menyebutkan apa? Abdullah tak bekas bekah tak Ummu Habibah ni murtad tak ada cerita dah. Umpamanya satu riwayat ini kemukakan oleh Imam Ahmad dengan sanad yang sahih melalui saluran Az-Zuhri daripada Urwah daripada Ummu Habibah lah. Nah, dah. bahawa sesungguhnya dia dahulu adalah isteri Ubadullah bin Jahsy. Setelah pergi ke negeri Najasyi, suaminya meninggal dunia dan Rasulullah SAW berkahwin dengan Ummu Habibah ketika beliau berada di bumi Habsyah. Ada nah, kita mati saja meninggal tak cerita tak apa dah. lah yang mengahwinkan beliau dengan Rasulullah. Ha nah, dah. Bukan Usman, bukan siapa dia, Najasyi dah raja sendiri mengahwinkan Ummu Habibah dengan Rasulullah. Najashi memberikan kepada Umar Habibah sebanyak 4000 dinar sebagai mas kawinnya Rujuk Al-Fatih jilid ke-16 muka surat 170. Abu Daud dan Nasih juga turut meriwayatkannya dalam sunnah masing-masing ni cerita hadis yang sahih. Setakat tu saja dah. Okay, kesimpulan perbincangan daripada keterangan yang lalu terbukti bahawa kisah kemurtadan Ubadullah bin Jahsy tidaklah sahih dan tidak sabit kerana beberapa alasan berikut. Pertama, riwayat-riwayat itu uh, tidak mempunyai sanad yang sahih dan muttasil. Riwayat yang sanatnya tidak putus adalah riwayat Al-Waqidi. Riwayat merusaknya pula datang daripada Urwah bin Az-Zubair. Tidak mungkin kita berhujah dengan riwayat mursal walaupun bagi orang yang menerima riwayat mursal juga sebagai hujah sekalipun. Ya. Dalam suatu persoalan seperti ini, persoalannya yang tuduh sahabat murtad. Ya? Kerana ia melibatkan hukuman murtad terhadap salah seorang sahabat yang tergolong dalam, dari dalam As-Sabiqun al-Awwalin. Jadi tuduh ni siapa dia? Bukan tuduh orang biasa. Okey, Tok Guru biasa sahabatnya mulia dia pergi hijrah mereka awal lagi dia. Masa penentangan terhadap Islam itu sangat kuat dah. Jadi kuatlah email dia dah nak berlawan dengan kafir masa tu dah. Masa Islam lemah ni dia berhijrah eh. Susah payah berhijrah ni. Eh. Yang kedua, riwayat-riwayat yang sahih tentang perkahwinan Nabi dengan Ummu Habibah pula tidak ada yang menyebutkan tentang kemurutan dan suaminya. Yang lalu sebagaimana dapat dilihat dalam riwayat Ahmad, Abu Daud dan Nasai yang dike, di, dikemukakan tadi tak ada sebut belaka pun. Bekah tok laki Ummu Habibah ni, bekas suami Ummu Habibah ni murtad tak ada sahabat. Oh ya, hadir yang sahih. Yang ketiga agak sukar untuk terima sahabat as-sabiqun dan awwalun murtad. Ha ada orang orang yang berawal masuk Islam ni. payah untuk yang terima murtad ni. dan meninggalkan agamanya sedangkan dia termasuk sahabat yang berhijrah demi menjaga agama bersama isterinya di negeri asing yang sangat jauh, sangat jauh dah. Lebih-lebih lagi sahabat seperti Ubadullah bin Jahsy yang semasa zaman jahiliah lagi telah pun tidak suka kepada penyembahan berhala seperti orang-orang Quraisy yang lain. Jadi nak masuk Kristian ni payah sikitlah. Pasal dia pun dengan tabiat ni tak suka berhala dah. Sedangkan Kristian pun ada ada unsur-unsur keberhalaan itu ada dah. Walaupun tidak sebanyak musyrik Quraisy. Sikapnya bersama beberapa tokoh lain seperti Warakah yang mencari-cari agama peninggalan Nabi Ibrahim adalah sebagaimana tersebut dalam riwayat Ibn Ishaq yang telah dikemukakan sebelum ini. Sedangkan dalam riwayat Ibn Sa'ad daripada Al-Waqidi pula tersebut beliau telah pun menganut agama Kristian sebelum agama Islam. Ini bererti terdapat itirab pada riwayat-riwayat berkenaan yang ada percanggih lah. Itirab adalah satu ilat, ada penyakit lah yang menyebabkan suatu cerita menjadi naqih. Jadi ha, cerita tu, titik-titik bertaknya Abdullah bin Chasin tu, do'if kerana ada itiraf, ada kata Islam, Kristian sebelum masuk Islam. Lepas tu, bertak masuk Islam. Kristian pun pelik lah ada. Sejauh dimaklumi bahawa berita kebangkitan Rasulullah SAW adalah sesuatu yang makruf di kalangan ahli kitab. Sama ada Yahudi maupun Kristian. Bagaimana mungkin seorang yang menanti-nanti agama baharu yang dianutinya boleh meretak daripadanya pula untuk pergi kepada agama yang diketahuinya sebagai telah mansuh. Tak mungkin lah nak pilih agama. Hak hujah yang muhrih. Islam lebih teguh. Ni. Okay, yang keempat sebab kepada perkahwinan Nabi SAW dengan Ummu Habibah telah berlaku pada tahun yang ke-6 Hijrah. Nah, mengikut sesetengah ulama pada tahun ke-7 Hijrah. Sedangkan kemurtadan Ubadallah yang didakwa telah berlaku lama sebelum itulah. Pada tahun ke-6 dan ke-7 Hijrah, Islam telah pun terkenal kuat dan tersebar ke serata tempat hingga keluar semenanjung tanah Arab. Lah. Bahkan ketika itu sudah ada orang-orang berpura Islam seperti orang-orang munafiqin. Dalam keadaan itu, bagaimana kumurta dan Ubaidullah tidak diketahui Abu Sufyan? Cakap Abu Sufyan kata, tak ada orang murta pun eh. Kalau natu dia lah, apa kira ada Ubaidullah bin Jahshin. Kalau natu dia murta, mesti dia tahu dulu eh. Mesti dia rojak dah. Murta ada Ubaidullah, ada natu aku murta. Tak ada rojak dah. Eh, yang kelima, dalam dialog Hiraklu dengan Abu Sufyan yang ketika itu masih lagi musyrik, terdapat antara soalannya ialah Adakah siapa dari kalangan mereka yang pengikut Muhammad murtad kerana benci agamanya setelah memeluknya? Jawab Abu Sufyan tidak ada. Sekiranya Ubadullah benar-benar telah menjadi Kristian, niscaya itu merupakan peluang keumus keemasan lah, untuk Abu Sufyan memburuk-burukkan Nabi SAW dan dia dakwahnya sebagaimana dilakukan olehnya apabila ditanya adakah dia Muhammad berkhianat? Adalah, beliau menjawab tidak. Tetapi kami berada dalam satu jangka masa perjanjian damai dengannya dan kami tidak pasti apakah yang akan dilakukannya terhadap perjanjian itu. Hmm, waktu perjanjian itu dia selip sikit lah. Macam nak kongsi Nabi juga lah. Kalau betul lah, Natu di Abdullah bin Jahsin ni meretak, mesti dia akan okay. memburukkan Nabi. Um, Haduh eh, Natu aku sendiri meretak lah. Mesti dia macam gitu dah. Hmm. Kata Abu Siwa, aku tidak menemui satu peluang yang dapat aku, selitkan keburukan Nabi sedikit pun selain daripada perkataan tadi. Waktu tu dah boleh. Lah. Maknanya, uh, dah, tak ada lah. Tak betul lah. Uh, kalau ada betul, mesti dia uh, buat modal untuk apa? peruduh Nabi lah. Peruduh pada Islam lah. Sebab Abu Sufi masa tu bukan Islam lagi lah. Inilah terdapat tersebut dalam hadis yang ketujuh, Sahih Bukhari yang sedang kita bincangkan. Da, tidak mungkin dikatakan Abu Sufyan tidak mengetahui tentang kemurtadan Ubaidullah jika ia benar-benar telah berlaku. Kerana Abu Sufyan adalah mertuanya sendiri, ayah kepada Ummu Habibah. Nah. Yang keenam dah. Apa yang tersebut dalam riwayat Tabaqat Ibn Sa'ad bahawa Ubaidullah semakin ketagih arak hingga mati sebenarnya bertujuan memburuk-burukkan beliau. Tetapi beliau tidak langsung yang menunjukkan kepalsuan riwayat itu. Kononnya Ubaidullah berubah teruk dan terbalik terbalik kuil lah. Uh, apa? perangannya setelah murtadnya. Wallahualamuhibillah. Tidak seperti sahabat-sahabat lain tidak minum arak yang diharapkan. Beliau pula sebaliknya ketagih arak. Ha, Tambah-tambah cerita dah. Padahal kalau sahabat-sahabat lain juga minum arak dan ketagih arak sekalipun apa salahnya? Bukankah arak belum lagi diharamkan pada masa itu dah? Berapa ramai sahabat yang hidup bersama-sama Rasulullah SAW di Madinah? Pun masih terbilang sebagai kaki arak sehingga akhir tahun keempat hijrah. Bar selepas perang khadat barulah diharamkan araknya. Ha, ya. Bapa nak guduh Abad Ibn Jahsyir saja tak Yang kelima ke, ke lima, ke enam, ke tujuh Ke tujuh Cerita kemurtadan Ubadullah terkait dengan salah seorang sahabat Rasulullah SAW. Bukan calon-calon sahabat tetapi dari kalangan Asal bikunan awalun awal orang-orang -awal -awal yang awal masuk Islam, sahabat-sahabatnya terawal masuk Islam lah Mengikut salah satu kaedah usul ialah al-aslu baqa ma kana ala ma kana. Pada prinsipnya suatu itu akan dikira sebagaimana adanya sebelum itunya pernah ambil asal di Islam tak tahu sahih dia bertak mana kata Islam jangan duk percaya pada berita yang tidak jelas dah jika sanak riwayat tentang kemurtadannya sahih memanglah tidak menimbulkan masalah tapi yang menimbulkan masalah ialah sanadnya tidak sahih sanad cerita pasal Abdul Ubadullah Abdul, bin Jashin yang bertak tidak sahih dah sebab ada sanad yang tak kuat dah Nas tidak sahih dan tidak sabit. Nas-nas syariat pula begitu pula begitu banyak mengajar ke umat Islam supaya membela dan pertahankan marwah orang Islam. Jadi marwah bukan biasa marwah tu guru kita marwah sama siapa pun orang Islam biasa Kita kena jaga marwah dia jangan kita benda tak jelas kita terus tuduh, tuduh dia dah. Apalagi lah kalau orang Islam itu sahabat Nabi bukannya sahabat Nabi dari kalangan tamat sama telah lah dah. Kalau orang itu sahabat Nabi. Bahkan sahabat Nabi tersebut dari kalangan asal ikutan awal pun pula lagi. dahsyatlah lah maruah je yang kita kena jaga lah. Kita kena saka baik kepada orang yang lebih dekat dengan Nabi lah. Dekat dengan Islam. Takut kita berlaku zalimlah. lah dah. Yang keberapa ni? Lima ni tujuh. Yang kelapai, kelapai dah. Ibn Hibad dalam sahihnya meraihkan katanya. Akhbarana Ibn Khuzaimah. قال حدثنا محمد بن يحيى الزهلي قال حدثنا سعيد بن كثير بن عفير قال حدثنا ليس عن ابن المسافر عن ابن شهاب عن أروه عن عائشة قالت هاجر عباد الله بن جهش بأم حبيبة بن أبي سفيان وهي امرأته <coughs> إلى أرض الحبشة فلما قدم أرض الحبشة مرضا فلما حضرته, حضرته الوفاة أوصى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم Fatazaw wa jana Rasulullah SAW Ummu Habibah wa ba'atha ma'aha an-Najashi surah surah bin Hasanah. Bermaksud Ibnu Khuzaimah meriwayatkan kepada kami katanya Muhammad bin Yahya Al-Zuhli meriwayatkan kepada kami katanya Sa'id bin Kasir bin Ufer. meriwayatkan kepada kami katanya Al-Alais meriwayatkan kepada kami daripada Ummu Ibnu Musafir daripada Ibnu Shihab daripada Urwah daripada Aisyah katanya Ubaidullah bin Chashi berhijrah bersama Ummu Habibah binti Abu Sufyan yang merupakan isterinya ke bumi Habsyah. Setelah sampai ke Habsyah, Ubaidullah jatuh sakit. Dan ketika beliau hampir meninggal dunia, beliau telah berwasiat untuk Rasulullah SAW. Supaya baginda mengahwini Ummu Habibah selepas kematiannya. Nah, lain tu. Tak ada kaitan meretak je suruh Ummu Habibah. Apa? Suruh Nabi pula. Sam, Sambulah nikah dengan bini dia tu dah. Kerana itu Rasulullah SAW mengahwini Ummu Habibah dan setelah Ummu Habibah berdikawikan dengan Rasulullah SAW, Najasyi menghantar Ummu Habibah pulang ke Madinah. Dengan diiringi Syurahbil bin Hasanah. Lihat sahih Ibn Hibban, jilid 13, muka usia 385 hingga 385. Ha, ini hadis yang kuat juga. Tak ada. Tiada langsung tersebut dalam hadis sahih ini. Deh. Hadis sahih ini kuat. Deh. Tak ada langsung cerita Ubadullah bin Jashi murtad. Ha, dan atau memeluk agama Kristian. Tak ada langsung. Deh. Yang ada ialah beliau telah jatuh sakit dan sebelum meninggal dunia kerana baik sangkanya terhadap Nabi SAW, beliau ber, ber, sepatutnya berwasiat supaya isterinya Ummu Habibah dikahwini baginda setelah habis idahnya. Habis idah suruh Nabi nikah dengan Ummu Habibah bini dia. Ada. Adakah logik seorang yang telah merotak daripada agama Islam kerana benci kepadanya, kepada agama Islam kepada Nabi Dia akan berwasiat pun supaya isteri kelak dikahwini oleh ketua orang Islam, Rasulullah SAW. Kalau betul lah, adakah dia wasiat ada, tak logik. Ada ni sahih. Eh kita lah. Itu tak sahih tadi kita bincang dah ni. Walaupun pergi tak tu besar ni. Tindakannya berwasiat sebegitu menunjukkan beliau tetap teguh atas agama Islam hinggalah ke akhir hayatnya. Dan sangat sayang kepada Nabi SAW. Untuk perbincangan di atas, lihat juga. masya Allah wa alam yasbut fisirah. Muka saat 37 hingga 43 dah. Dah cerita panjang tentang. Uh, Abu Abdullah bin murtad atau tidak Okey, habis cerita-cerita panjang dah. Kita sambung pula dah. Ha, dah. Jadi, dia bertanya pula lah. Ha, jadi, Surah bertanya pula, adakah dia? Adakah dia ni Nabi dah? Pernah dituduh berdusta sebelum mendakwa sebagai Nabi? Saya menjawab, Abu Sofya jawab dah. Tidak pernah. Hiraqlu berkata lagi dah, adakah dia pernah mengkhianati sesuatu perjanjian dibuatnya? Saya menjawab tidak pernah. Tetapi kami masih dalam perjanjian dan kami tidak tahu apa yang dilakukannya dalam perjanjian ini. Abu Sufyan tambah dah. Mereka tak tahulah. Nipu ke lepas ni tengah-tengah jalan dah. Abu Sufyan berkata, saya tidak dapat memasukkan apa-apa ucapan selain daripada ucapan ini. Yang mungkin dapat mengurangkan baginda SAW menenang jatuh Nabi sikit tak boleh lah. Ya Ruklan bertanya lagi, adakah kau pernah berperang dengannya? Dengan Nabi lah, dengan orang selain Saya ni Abu Sufyan menjawab, ya. Kata Heraklul lagi, bagaimana keadaan peperanganmu dengannya? Saya menjawab, silih berganti. Kadang-kadang dia menang, kami kalah. Dan kadang-kadang kami menang, dia yang kalah. Kata Heraklul lagi, apa yang diajarnya kepada kamu? Saya menjawab, dia mengatakan sembahlah Allah semata-mata. Dan janganlah kamu persekutukan sesuatu dengannya. Tinggalkan ajaran syirik nenek moyangmu. Dia juga menyuruh kami bersembah yang bercakap benar meninggalkan perkara-perkara keji. Dan mempererakkan hubungan kekeluargaan. Yakraw pun berkata kepada penterjemahnya, katakan padanya, Aku telah bertanya kamu tentang keturunannya, kamu mengatakan bahawa dia berketurunan mulia. Begitulah para Rasul, mereka diutus dari kalangan kaumnya yang berketurunan mulia. Ada. Nah, Jadi, nota kaki ke 97. Nah, 97 nah. Para Rasul diutuskan dari kalangan kaumnya yang berketurunan mulia. dah ini adalah komentar yang bagi jawapan Abu Sufyan terhadap soalan pertamanya Kenyataan daripada petongan hadis di atas menunjukkan Islam juga menitik beratkan faktor keturunan Seseorang pemimpin masyarakat Jadi keturunan pun kena jawab lah Kalau Malaysia ni keturunan Melayu, kau kapa ikut lah Jadi ada ketukuhnya lah Kerana sekiranya seorang yang tidak berketurunan Melayu diangkat menjadi pemimpin Maka ia akan menjadi alasan yang paling ampuh bagi masyarakat untuk menolak kepimpinannya Justru jika terdapat dua calon pemimpin yang punya kelayakan dan ketakwaan yang setara hendak dilantik tetapi salah seorang daripada mereka daripada keturunan yang mulia keutamaan menjadi pemimpin mestilah diberikan kepada yang berketurunan mulia. Ini kerana faktor keturunan mempunyai kelebihan yang tidak dapat dinafikanlah. kadang keturunan tambah dengan pendidikanlah. Ada gaya, ada turulah, eh, nurulah, nurul. Daya kepemimpinan itu nurul daripada pok ke anak dah, daripada tok ke. Apa yang perlu dijaga diperhatikan dan diperhatikan dalam menerjemahkan setiap patah perkataan hadis? Bukankah Abu Sufyan hanya berkata huwa fina zu nasabin? Dia di kalangan kami adalah seorang yang berketurunan. Ada nasab, ada keturunan. Bagaimana putus menerjemahkannya dengan menambahkan perkataan mulia pula? Lah? Jawabnya ialah tanwin yang berada di akhir perkataan nasabin itu adalah tanwin yang memberi makna ta'zim memuliakan. Kerana apalah artinya seorang menceritakan seorang itu berketurunan semata-mata? Bukankah setiap orang ada keturunan masing-masing? Sesetengah ulama mengemukakan dua rawayat yang lain untuk menjelaskan kata-kata Abu Sufyan di, sinilah. sini lah. dan terjelah ke mana. Kedua-dua rawayat ini jelas menunjukkan Nabi SAW memanglah berkuturanan mulia Ada dua rawayat Pertama dalam rawayat Ibn Ishaq terdapat bahawa apabila Heraklu bertanya Abu Sufyan, Kaifana sahabahu fikum? Bagaimana keturunannya di kalangan kamu? Abu Sufyan menjawab, Fidharwah. Di puncak lah. Ruai ini tidak sahih kerana Ibn Ishaq telah meruatkannya daripada Zuhri daripada seorang penderi. Jadi cerita ini berpunca daripada seorang penderi yang tidak diketahui apa namanya. Jadi tak tahu perawi siapa dia. Memang, tak sahih. Tak ada pakar kan? Yang kedua adalah hadis Dihyah. Yang dikemukakan oleh Al-Bazar pula tersebut pertanyaan Hiraklu sebegini. Ya. Tanya kan anak? Dia kata... Uh, Haddasani an hadzal ladzi kharaja bi ardikum ma hu Qa ma huwa Qala syabun. Qala <fakai> fa hasbuhu fikum. Qala huwa fi hasbin minna. La yafdulu alihi ahadun. Qala hadhi ayatun nubuwah. Nah, bermaksud ceritakanlah pada ku tentang orang yang keluar dengan mendakwa menjadi Nabi di negeri mu itu. Siapakah dia? Kata Abu Sufyan dia seorang muda. Tanya Hirqali lagi. Bagaimana keturunannya di kamu? Jadi Abu Sufyan daripada segi keturunan, tidak ada siapa pun melebihinya lah. Keturunan mulia lah. Kata Hirqali lagi. Ini ialah salah satu daripada tanda kenabian di had Kasful Astwar. Kasiful Astar an Zawaid al Bazar jadi ketika mengusah satu tujuh Al Hasami dalam majmu Zawaid mengatakan al Bazar telah mengeriwakannya daripada Ibrahim bin Ismail bin Yahya bin Salamah daripada ayahnya. Kedua-dua mereka adalah perawi yang doif. Lihat majmu Zawaid wa manbaul Fawaid jadi kelima mengusah lima tujuh tujuh. Bagi penulis, kita tidak memerlukan kepada riwayat-riwayat da'if seperti itu. Cukuplah riwayat Bukhari tersebut di atas dengan syarat ia difahami berdasarkan keadaan bahasa Arab. Seperti yang dikemukakan tadi jadi tak, tak sedut mikir panjang lah. nah, jadi keturunan, muli, keturunan itu maksudnya tunas nasi sabun tu keturunan yang mulia lah. Nah, dah. Bukian puncak, Bukan benda lah dah. Buk hmm. atau pemuda maksudnya dia tidak dah. Tu tu bukan maksudnya muda. Lah. Tapi keturunan yang mulia lah. Ikut bahasa Arab yang biasa. Lah. Okay. maharaja yang alim dan bijaksana. Dah. Jadi, sini kita dapat tahu. Daripada komentar Hiraqlu terhadap maklumat awal yang diterimanya melalui Abu Sufyan tentang peribadi Rasulullah SAW. Sifat-sifat dan akhlak Rasulullah ni serta ajaran-ajarannya. Dapat diketahui bahawa beliau adalah seorang maharaja yang cerdik dan bijaksana. Selain mempunyai pengetahuan yang mendalam berhubung dengan agama-agama padahal para nabi dan sikap kaum yang diutuskan para nabi kepada mereka. Ya, jadi, nabi ni akhlak comel. Jadi, Uh, dan bukan bukan nak. Masalah maharaja ni nak. No. ni. Uh, dia tahu pasal para nabi dan dia ni cerita cerita nabi dia tahu dah. Cerita, cerita nabi Muhammad SAW alaihi yang akan bangkit pada akhir zaman apa dia tahu Komen Komentar Hiraklu terhadap jawapan-jawapan bagi soalan-soalan yang telah dikemukakannya pada Abu Sufyan tidak disebut secara tertib berdasarkan soalan-soalan. Malah ia tersebut dengan tidak teratur dalam riwayat ini. Terdapat 10 soalan soal jawab tak dapat sepuluh soal, soal jawab dalamnya. Sedangkan dalam riwayat setengah riwayat, yang lain pun tersebut sebelah soal jawab semuanya. Komentar terhadap soalan-soalan ke sepuluh dan ke sebelas. Sebagaimana pun langsung tidak terdapat dalam riwayat yang ketujuh ini. Semuanya berlaku disebabkan tasarrufat. Tindakan perawi semata-mata. Tasarrufat. Eh. Ruwayat ini juga juga dikemukakan oleh Bukhari dalam kitab Al-Jihad tetapi semua soalan dan jawapan serta komentar Hiraqlu tersebut dengan lengkap dan teratur di sana ya. Jadi kalau hak lebih detail sikit kitab Al-Jihad lah riwayat Bukhari. Untuk perbincangan di bawah berapa tajuk di atas lihat juga Fathul Bari jilid 1 muka surat 36, jilid 8 dan jilid 8 muka surat 217, Umdatul Qari jilid 1 muka surat 135, Kasful Bari jilid 1 muka surat 493 dan 509 hingga 510. Habislah cerita tentang Zunnah Sabin keturunan mulia. Hmm. Saya telah bertanya kamu adakah hmm, had, Sambungnya hadisnya Saya telah bertanya kamu adakah seorang dari kamu Telah mendakwa seperti yang didakwanya Dalam di Nabi lah kami, kamu mengatakan tidak ada. Kalau ada seorang yang telah mendakwa sebegitu. Niscaya saya berkata dia ingin mengikut menurut jejak langkah orang sebelumnya. Jadi zaman tu lama kosong ni. Tiba-tiba gak Nabi ngaku Rasul ni. ada pun tak sebab nasi ke, ke, ke apa ni. Musalimah Al-Qadzab ke apa ngaku Nabi tu. Hak dia dah. ni. Nah, tapi hak ni. Orang tak mikir pun nak jadi Nabi dah. Tak ada kepentingan masa tu. Tiba, -tiba Nabi dah. Mengaku <coughs> Nabi. Dan mendapat tentangnya lah. Awalai tak berani lah. Mengaku Nabi dah. Okay. Setelah bertanya kepada kamu. Adakah siapa sesiapa dari nenek moyangnya raja? Kamu katakan tak tidak ada. Kalaulah ada seorang dari nenek moyangnya raja. Tentu saja boleh berkata. Dia ingin menuntut kembali kekuasaan ayahnya. Nak minta ke, oh, kekuasaan ayah dia lah. Keturunan dia. Tapi tak ada orang kata gitu dah. Okey jadi okey yang nota kaki pasal apa ke 98 tetap tidak ada orang mengaku nabi dah. Nah, sebelum nabi tu tak ada. Tidak ada yang mendakwa menjadi nabi di tanah Arab melainkan setelah kemunculan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi ya. Ini adalah komentar Heraklu bagi jawapan Abu Sufyan terhadap soalan yang keduanya. Sejarah telah membenarkan kenyataan Heraklu di atas dan menyaksikan bahawa semenjak zaman berkorosalan Nabi Isa AS, dalam tempoh kira-kira 900 -kira tahun, tidak ada seorang pun yang bertampil mendakwa menjadi Nabi di mana-mana kawasan sekitarnya atau ada lah. Namun sebaik sahaja baginda SAW dilantik menjadi Rasul, pembohong-pembohong yang mendakwa menjadi Nabi mulailah timbul seorang demi seorang semasa baginda masih hidup lagi dah. Aswad al apa dah. Dan perbuatan mengaku menjadi Nabi tidak pernah sunyi daripada catatan sejarah. Sehingga ada di antara mereka telah berjaya menubuhkan sebuah agama baru. Seperti Guru Nanak, pengasas agama Sikh dan lainnya. Ini mengaku Nabi dah. Rujuk kalau kita lihat kasful baru jadi satu muka ni betul ni sebelah. ni. Hmm, jadi kat tu dulu kali dok. Hmm, kat tu saja. Okay. Wallahu a'lam. Subhanakallah. Alhamdulillah. Subhanakallah. Subhanakallah. Shalallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.